Ada juga faktor sosial yang menyumbang kepada kemerosotan. Murid ini sebenarnya bagus dari tahun 4, tahun 5. Bila dia tahun 6, untuk memberi tumpuan kepada beberapa teguran dan pandangan hasil pembentangan dialog prestasi di antara pegawai SIP dan SSC Plus pada 5 Disember 2013 ya. Saya sendiri hadir di Dewan Matangga masa itu ya. Jadi ini dapatan daripada letakkan target 50% dan GPS-nya 2.9. Itu saja kita punya sasaran lah. Jadi kalau kita dapat capai lebih daripada itu, alhamdulillah lah. Jadi ini sebagai kita punya target lah. Oke, jadi ini di antara strategi yang kita kongsi untuk tempoh yang terdekat ini. Kita telah pun ambil langkah ini ya, penempatan semula murid tahun 6. Ini telah pun saya bentangkan dan setakat ini tiada halang-halang daripada PPD. Kita kelaskan 2 kelas, 6 cekap dan 6 cekal untuk kelasnya Miss Cemerlang dan lulus. Manakala 6 cermat dan 6 cerdas untuk bimbingan khusus ataupun intervensi. Selalu berada di sekolah. Nah, sebab kita pun perlu kepada angin-angin pertukaran lah ya. Oke, ini pemainnya saya, Cikgu Jamila, Cikgu Masri, Saini dan Cikgu Nolia telah bermusyawarah kemarin. Dan kita telah mengambil beberapa keputusan lah. Kemudian perbincangan profesional ini kita cadangkan. Jadi saya terima keputusan kita pada tahun lalu memang sangat memeranjatkan dan paling buruk dalam sejarah SK Pekanbaruan. Sepanjang sekolah ini wujud. Saya rasa salah ya kalau tidak keterlaluan saya cakap itu. Paling buruk kita punya rekod. Ya. Dia boleh bercakap begitu begini, kenapa begitu begini? Sekolah besar ramai guru dan sebagainya. Orang bilang berat mata memandang, berat bahu memikul. Ya. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Hanya guru SK Pekan dia tahu betapa susah. Macam mana kita nak produce sesuatu yang baik? Macam mana kita nak hasilkan sesuatu yang bermutu kalau basic pun kita tidak diberi ya, bila saya mempertikaikan kita punya guru tidak cukup, bahasa Inggris pun tidak cukup dan sebagainya, setakat ini tidak ada respon lah ya, jadi kita yang menyalak sendiri di sini tiada pun orang hirau ya. Jadi kita tunggu dan lihat jelas nasib kita. Bila kita tidak cukup, dia orang boleh berbincang perkara itu. Jadi dia tak boleh tengok sekolah ni berapa orang pindah sekolah ni secara online, dia hanya boleh tengok manual saja. Dan rayuan pertukaran tidak lagi melalui PPD langsung, terus ke JPN. Jadi ini membuka ruang lah kepada guru-guru, dia tidak lagi pergi PPD. PPD pun tak tahu cerita guru yang rayuan ini, keperluan PPD macam mana, tak ada lah. Guru itu merayu sebab-sebab yang mungkin munasabah JPN luluskan. Jadi sekolah cukupkah tak cukupkah itu tiada dalam diorang punya. Sekarang pun Puan Josephine dah buat kebanyakannya masa 30 waktu, 31 waktu. Jadi yang 2 tu tak dapat lagi kita cover. Kita buat sajalah dia X, Y sajalah. Yang mana siapa free masuk, siapa telah tiada free apa boleh buat lah. Kita pun tidak dapat buat. Itu saja kita punya kemampuan. Petang pun sama juga kan, Cikgu Nolia. Yang dapat di cover lah, yang tak dapat guru yang free dia boleh ganti pada masa itu. Kalau tiada free, kawalan kelas sebelah sahaja. Itu saja kita punya tindakan ya. Jadi saya rasa kalau kita nak bangkitkan pun agar tugas 2014 ini pun macam dia ada ceritanya sebab akan berubah lagi semua tugas-tugas. Tapi yang sudah diberi pada hari itu, itulah tidak akan ada perubahan kecuali yang berpindah itu yang akan digantikan dengan orang lain. Nanti akan dibentangkan secara resmi juga pada 11 hari bulan Januari bila mesyuarat kurikulum, mesyuarat HEM dan mesyuarat co-kurikulum. Sebab kalau kita mesyuarat hari ini pun tidak ada gunanya lagi. Kita